Yang saya tak kemas rumah hari ni. Hari ni tak rajin lah. Loh, tak rajin nak vacuum lah sikit. Tunggu rajin. Bila nak rajin ni? Saya siap vacuum rumah ni. Saya ingat nak pergi makan steamboat. Steamboat? Ya. Lepas siap. Apa? Kasi buat. Kasi yang buat. Awak nak saya mop dan vacuum sekali kan? Mop dan vacuum. Boleh pula nak vacuum. Siap nak mop tu. Ya, siap ni kasi steamboat kan? Janji kan? The next day. Kata nak bawa pergi makan steamboat. Steamboat tu top hari ni. Pisang goreng jadi. Syukur sikit makan pisang goreng tu. Ada orang tak makan pun pisang goreng. Jangan cakap pisang goreng. Goreng pun tak dapat. Minyak mahal.